Bulan Ramadan terus diimarahkan dengan pelbagai aktiviti ilmu termasuk Majlis Khatam Al-Quran. Di Kota Kinabalu, kira-kira 120 ahli wakil Pertubuhan Wanita Islam di Sabah menyertai Majlis Khatam Al-Quran Perdana sempena Majlis Semarak Ramadan Persatuan Tindakan Wanita Islam Sabah Pertiwisa bersama penaungnya Toh Puan Nurlidah Tan Sri RM Jasni. Majlis Khatam Al-Quran yang diketuai Ketua Biro Agama Pertiwisa Elfi Hanum Seregar turut disertai isteri Ketua Menteri Datin Sri Suryani Datuk Shuib. Berucap dalam majlis ini, Pengerusi Pertiwisa Zaliha Datuk Sri Muhammad Kasim berkata, program seumpama bukan sahaja meningkatkan ilmu bacaan dan penghayatan terhadap Al-Quran, malah berupaya menyemarakkan budaya silaturahim serta santapan rohani melalui aktiviti keilmuan. Sehubungan itu, beliau berharap majlis tersebut dijadikan program yang tidak terhad dalam mengimarahkan bulan Ramadan, malah perlu dilaksanakan pada bulan-bulan lain.